Okay, you all perasan tak? Kadang-kadang bila you all ambil video and then nampak macam ada dalam video tu berkelip-kelip macam ni. Mesti you all fikir apa tu kan? Well, sebab utama video nampak berkelip sebenarnya kerana shutter speed yang you all guna tu terlampau tinggi. So, bila shutter speed tu terlampau tinggi, dia akan menyebabkan setengah lampu kelihatan berkelip-kelip. So, macam mana caranya kita nak hilangkan kelip-kelip tu? Senang je kalau you all nak hilangkan kelipan tu. Just guna shutter speed paling kurang dalam 1/50th of a second. I guarantee mesti hilang punya kebanyakan klip yang berlaku dalam video you all. Tapi ada sometimes even shutter speed tu pun untuk some lampu masih ada klip-klip sikit. So jadi dalam keadaan tu, you all terpaksalah tengok dengan mata kepala sendiri dan ubah shutter speed secara manual sehingga you all dah tak nampak lagi flicker atau klip-klip tu. Okay, itu ajalah I rasa untuk Q-tips hari ni. By the way, kalau you all rasa you all nak contribute dan support channel kita, please feel free untuk berikan contribution you all menerusi our PayPal. Link untuk PayPal dan semua peralatan I guna untuk buat video ni ada dalam description section kat bawah ni. Thanks guys for watching and jangan lupa ya, like, share dan subscribe. And I'll see you guys in the next Q-tips.